23. 8 minuter kvar. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 7 minuter kvar. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 6 minuter kvar. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 5 minuter kvar. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 4 minuter kvar. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77.
78. 3 minuter kvar. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 2 minuter kvar. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. En minut kvar. Kom igen. 101. 102. 103. 104. 105. 30 sekunder kvar. 106. 107. 108. 10 sekunder kvar. 109. 5, 4, 3, 2, 110. 1.